Ini magang saya ada post ale Facebook eh. Aduh. Channel atau ada orang jalan tu. Tadi komen saya. Ya. Nak beli ubat katik eh. Ya, mah. Ayah tu saya tak jual ubat. Kata apa nak apa? Ya tu saya buat kolostrum ya. Pak, ya tanya apa kolostrum? Tu dah. Cara-cara dia. Saya tu bayar di apa ya tu ya? Dia lah ni hidung dia tak bau ya tu. Oh. Ya di COVID. Eh, lid apa ni tak bau, tak ada rasa, deria rasa tak ada. Ha, ada rasa. Weh, mana dia? Ha, ha, patu. Berjalan. Ha, ha, ha. Ha, ada. Mari goyak-goyak dia. Ya. Ha, no dua ting. Kata tak ada. Ayah ni kekayatan. Bos semalam tu. Ha. Dia tanya pula. Ya. Kalau kita nak stok ni kena pakai duit berapa? Jangan ada. Nanti ambil dulu. Ah, kau main kacik. Boleh. So, dia masuk Zoom, Alijah. Dia masuk Zoom. Lagi ni. Ya, ya jadi ahli selalu ya toh. Aduh. Oh, tak payah. Nanti baik lagi tu tekok lepas tu kau kecek ha itu nak stok kata. Ah, makna kalau nak stok tu dia nak jadi supervisor tu Khadijah. Ya, ya, ya nak 20% tu lah. Oh, pandai Khadijah. Kemah.